Salam para pahlawan IF. Ini adalah salah satu daripada video IFM yang akan menerangkan kepada anda berkenaan dengan makronutrisi dan mikronutrisi yang kau orang perlu tahu sepanjang kau orang hidup. Untuk video ini Poci akan menerangkan berkenaan karbohidrat dengan detail dan kenapa rakyat Malaysia bermasalah kesihatan kerananya. Harap korang mendengar dan ambil ilmu dengan baik Serta sampaikan ilmu ini kepada semua yang mengenali korang Tanpa berlengah lagi ZAS Pertama sekali, Pocik akan mengenengahkan berkenaan karbohidrat Iaitu salah satu makronutrien terpenting dalam permakanan kita seharian Karbohidrat atau dengan nama pendeknya kita panggil carbs ni kalau kita nak kelaskan dia dalam sains kimianya dia terdiri daripada rantaian molekul karbon, hidrogen dan oksigen. Dan itu ialah biasanya molekul yang membentuk kehidupan di seluruh planet kita ni. Kalau kita nak rungkai sainsnya dalam terma biokimia pemakanan pula, biasanya karbohidrat ni dipecahkan pula dalam keluarga sakaride ataupun sakarida yang berbeza Ha ni pocik terang sat lagi sebab kalau cerita sekarang nanti kau orang confuse. Takat confuse tu tak apalah. Yang takutnya kalau tak sampai 3 minit Poci cerita nanti kau dah mula nampak mula bintang bergemerlapan dan mulalah kira kambing lompat pagar. Ha, lepas tu berdengkur dengan Ali Obasi meleleh atas punggung atas, <tong> atas meja. Punggah. Ha, okey. Kita cerita simple je. Makanan berkarbohidrat ni biasanya terdiri daripada tiga jenis adik-kakak ha, abang datuk latin sekalian ha. Yang pertama ialah jenis bergula atau kita panggil dalam bahasa Jawa dia sugary ataupun glukos. Yang keduanya kita panggil jenis berkanji ataupun dalam bahasa Banjarnya starchy. Yang ketiga ialah jenis karbohidrat berselulosa ataupun hampa panggil jenis fiber ataupun berserat. Mari kita mengenali dan merungkaikan jenis-jenis karbohidrat ni. Okey, nombor satu. Karbohidrat bergula ringkas. Okey, yang ini cukup simple. Karbohidrat jenis ni biasanya terdiri daripada dua jenis pula. Satu ialah monosaccharide dan satu lagi ialah disaccharide. Maksud monosaccharide ni ialah, ia adalah rantaian gula yang termudah yang tak perlu dipecahkan lagi oleh hati kita dan boleh terus digunakan oleh sel-sel badan kita untuk dijadikan sebagai tenaga. Manakala disaccharide pula terdiri daripada dua molekul gula yang perlu dipecahkan terlebih dulu di dalam hati ataupun enzim kita supaya boleh digunakan oleh badan kita, boleh digunakan oleh sel kita. Kalau nak tahu jenis monosaccharide pula, ia terbahagi pada tiga cabang pula. Glukosa, fruktosa dan galaktosa. Glukosa ni dia banyak dalam makanan yang berasal dari bijirin-bijirin seperti beras dan gandum, sesetengah kekacang atau sayuran dan banyak juga dalam buah-buahan. Fruktosa pula memang banyak dalam buah-buahan manis terutamanya dan juga ada dalam makanan seperti madu lebah, sesetengah sayuran dan juga minuman ringan yang kau orang selalu ambil itu. Banyak fruktosa tu. Galaktosa ialah salah satu komponen gula daripada susu dan ia juga terkandung dalam kekacang, sesetengah bahan makanan daripada tenusu dan telur pun ada juga Ya? Jenis karbohidrat dari disaccharide pula ada banyak. Tetapi jenis yang biasa kita dengar ni pun ada tiga dan selalu kita makan. Nah, nombor satu ialah sukrosa ataupun sukros. Di mana ia adalah rantaian gula yang terdiri daripada fruktosa dan glukosa. Nama pasal dia ialah gula pasir yang selalu kita bancuh dalam makanan atau minuman dan begitu banyak digunakan zaman ini. Tak kira lah di kilang ke atau pemasakan di rumah. Yang keduanya ialah laktosa ataupun lactose bermaksud gula susu yang biasanya adalah rantaian glukosa dan galaktosa. Yang ketiganya ialah maltosa atau maltose yang mengandungi dua rangkaian gula berlainan dari makanan seperti bijirin barley dan rangkaian makanan daripada barley. Nah, sebelum korang pening kepala sebab banyak benda nak kena ingat, nah, kita move on dulu ke jenis karbohidrat seterusnya. Nombor dua, karbohidrat jenis berkanji ataupun starchy. Okey, karbohidrat ni ia adalah satu jenis karbo yang berbentuk polysaccharide pula. Ha, yang bermaksud ia ada, le, ada lebih daripada dua rantaian gula yang membentuk jenis karbohidrat yang kompleks. Nutrien jenis ni juga perlu dirungkaikan dulu dalam hati kita ataupun dalam enzim sebelum badan kita dapat menyerap gula yang diceraikan ke dalam sel untuk metabolisme tenaga. Okey, jenis makanan yang mempunyai karbo berkanji ini biasanya ialah seperti nasi, gandum, oat. Bijirin, Ha, yang ni memang banyak lah kanji dia ha, Makanan macam kekacang dan sesetengah sayuran adalah juga kanjinya Tapi dalam kuantiti yang agak sedikit jugalah Tapi nak bagi simple ceritanya Kanji ni macam kira gula jugalah ha, Lebih kurang lah Kita nak cerita jenis karbu yang seterusnya pula Nombor tiga Karbohidrat jenis serat Ataupun fiber Ah, ha, karbo jenis ni biasanya memang banyak dalam sayuran-sayuran jenis berdaun dan menghijau di atas tanah. Ha, dia juga ada banyak terkandung di dalam buah-buahan, kekacang dan sesetengah bijirin pun ada lah. Pendek kata, jenis makanan ni lah sebenarnya yang korang cukup, tak suka makan. Dan kurang sangat ambil dalam makanan seharian. Sebab korang sendiri cakap, tak sedap pun. Tak puas. Karbo jenis fiber ni biasanya tak diserap oleh badan untuk tenaga pun sebenarnya. Tapi ia amat berguna untuk mikrobiom dalam saluran pencernaan kita. Sebab mikro-mikro sihat kita ni memerlukan fiber yang mencukupi untuk mencernakan makanan kita dengan sempurna. Makanan mereka lah tu. Fiber juga membuatkan kita berasa kenyang lebih lama. Ia mempunyai kelebihan kesihatan yang lain seperti menurunkan kadar kolesterol dan gula dalam darah. Dan berupaya juga mencegah kondisi penyakit seperti kanser kolon, kencing manis dan penyakit jantung juga. Ha. Okey. Kita dah tahu tiga jenis karbohidrat secara am. Sekarang Pak nak terangkan sedikit sebanyak berkenaan kenapa isu karbohidrat ni terlalu relevan lah dalam keadaan sekarang. Di mana penyakit kronik seperti kencing manis, darah tinggi, penyakit jantung. Berkait rapatlah dengan jenis karbohidrat yang kita selalu pilih untuk makan dengan banyaknya. Ha, ini yang korang patut tahu dan dengar dengan teliti. Kalau korang teliti balik apa yang Poci cakap sebentar tadi pasal jenis karbohidrat dan makanan. Maka jelaslah sebenarnya kebanyakan makanan ruji kita mengandungi karbohidrat. Apa yang bezanya Ialah jenis karbohidrat yang ada dalam makanan-makanan yang kita pilih tu Dan jumlah karbo-karbo tertentu yang ada di dalamnya okay, Di sini, Pocik akan bagi satu fakta keras yang biasa kebanyakannya orang pun tahu Lebih 80% makanan yang korang makan setiap hari Mengandungi banyak sangat karbohidrat jenis ringkas, bergula dan berkanji tapi sangat kurang jenis berserat ataupun fiber. Di mana saja korang berhenti di kedai makan ke atau nak masak kat rumah ke. Majoriti makanan korang yang pilih tu sama ada dia bergula ataupun berkanji. Dari pagi sampailah ke malam. Nasi lemak, nasi kandar, teh tarik, air soda, mie, kuih tiaw, bihon goreng, milo ais tabu, aiskrim, boba tea, pizza, sandwich, apam balik, kuih cok kria, donat, cucuk udang, kuih bom, serimuka, bingka, puding Segala macam makanan yang dibuat dari sumber karbohidrat macam beras, tepung gandum, gula dan lain-lain Ini semua makanan berkarbohidrat, ringkas, bergula dan berkanji tinggi adik kakak Datuk Datin sekalian Karbohidrat ringkas ni saudara-saudara semua ialah tak lain tak bukan sebenarnya hanya berfungsi sebagai sumber tenaga untuk kita. Dan keperluan untuknya sebenarnya tak banyak sangat pun. Lebih kurang 50 gram ke 100 gram sehari pun dah cukup sebenarnya kalau nak tahu. Kalau ada terlebih ambil karbohidrat, badan kita sebenarnya kerja dia nak simpan je jadi lemak. Kalau tak ada pun sebenarnya tak kisah sangat pun sebab badan kita boleh convert protein dan mineral kita untuk dijadikan sumber tenaga. Pocin Abamai. Sebenarnya dalam sains tak ada essential carbohydrate pun, tapi essential protein dengan minerals ada. Essential ni maksudnya sangat penting. Contohnya, kalau korang tak ambil essential protein dari setengah-setengah makanan, memang akan berlaku masalah kesihatan pada korang. Tapi, karbohidrat ringkas ni Memang tak ada apa-apa pun yang essential dalam tu Gula je okay. Tanam dalam minda tu Dan Masalahnya ialah Bila korang makan makanan berkarbohidrat Jenis berkula dan berkanji ni terlalu banyak Dan tak ada kontrol Badan kita akan menjadi terlalu tepu dengan gula Bila terlalu banyak gula dalam darah kita Insulin kita akan dipam-pam tak berhenti oleh pankreas kita untuk menstabilkan gula dalam darah dan terpaksa bekerja keras untuk menurunkan kadar gula dalam darah kita. Bila sel badan kita dah fed up sebab banyak sangat gula, gula berlebihan dihantar pula ke hati kita untuk ditukarkan menjadi lemak badan. Ya, ha, itu sebab banyak yang membelon macam maskot Michelin. Ha, tapi itu pun ada tahap dia juga. Bila sampai satu masa, sel badan korang pun dah tak nak terima gula tu. Dan hati korang pun tak nak tukar gula tu jadi lemak. Sebab hati korang pun dah penuh dengan, dah penuh dengan lemak. Fatty liver. Ha, jadilah korang pesakit kencing manis. Bila gula dah merata dalam darah terlalu tinggi, dia akan merosakkan pula seluruh salur darah dan organ-organ korang. Ha, jadilah masa tu penyakit tiga serangkai. Kencing manis, darah tinggi. silap-silap jantung pun korang out. Lama-lama ha, kelamaan akan jadi ya. Nah disebabkan pemakanan masyarakat Malaysia yang terlalu banyak Ambil karbohidrat bergula dan berkanji setiap hari Dan jarang-jarang exercise Maka melekatlah penyakit kegemukan dan lain-lain kondisi kronik ni kerana mereka terlalu banyak mengambil sumber tenaga yang sebenarnya mereka tak perlukan dan disimpan begitu saja tanpa digunakan oleh badan. Tambah-tambah pula, badan kita ni sebenarnya memang bersifat survival di mana setiap karbohidrat berlebihan yang kau makan begitu senang disimpan sebagai lemak badan sebab itu memang fisiologi badan kita. Dia akan simpan tenaga lebihan supaya korang boleh survive kalau ada kebuluran. Tetapi lemak tepu badan kita cukup susah untuk dikeluarkan Dan korang terpaksalah bekerja keras untuk gunakan balik lemak-lemak tu Supaya jadi normal semula insulin dan sistem badan korang Bila korang rujuk pada tuan tabib kita ayol. Disuruhnya korang exercise banyak-banyak untuk hapuskan lemak degil tu Padahal berat korang dah macam anak badak Kalau kelompat bintang, sure lari kepala lutut tu Nak jogging pun, nah, Jangan cerita lah Tak sampai satu kilometer pun Dah macam nak tercabut jantung dengan paru-paru Balik rumah Lepas mandi ha, Melantak lagi roti canai Empat keping dengan teh ais buih tinggi Entah-entah tak sempat balik rumah pun Singgah kedai mamak lepas jogging Terus suruh siapa dia ha, satu Hmm untuk pendekkan cerita supaya video pokcik tak jadi 20 minit panjangnya Saranan pokcik cukup senang Berpuasa IF sangat powerful dalam proses mengurangkan gula dalam darah yang disebabkan pemakanan tak sihat korang tu. Dengan berpuasa sekurang-kurangnya 12 ke 16 jam sehari. Kebanyakan gula yang diserap daripada karbohidrat yang korang makan akan digunakan oleh tubuh badan sehingga habis. Jelek, nada, zero. Dalam proses puasa, glukos dalam darah akan dikurangkan hati kita juga akan menggunakan glikogen sehingga hampir kehabisan. Dan apabila waktu puasa mencapai 12 jam, hampir keseluruhan glukos dalam darah dan hati telah diselesaikan. Dan itulah masanya badan kita menukar punca pengambilan tenaga daripada makanan yang kita makan tadi kepada lemak badan pula. Inilah proses pemakanan yang kita sepatutnya amalkan dari dulu lagi. Untuk memastikan kita tidak hanya bergantung kepada pengambilan tenaga daripada makanan semata-mata. Kita perlu pastikan bahawa makanan yang kita ambil mencukupi dan tepat dengan kegunaan tenaga harian kita dan tidak melebihi yang sepatutnya. Dan kita juga perlu memberikan kerehatan kepada sistem penghadaman kita lebih banyak daripada menyuruh ia bekerja sepanjang masa. Supaya makanan kita menjadi ubat kepada sistem kita Bukannya racun Okey, nak berkenaan pemakanan berasaskan karbohidrat Pocik dah beri nasihat kepada korang untuk mengutamakan Karbohidrat jenis sayuran Yang lebih kandungan serat berfiber Yang terdiri daripada sayuran berdaun dan tumbuh di atas tanah ha, Bukan di bawah tanah macam ubi pun semua tu ha. Yang itu banyak-banyak starch Uh, macam mana? Seperti salad, kangkung, pucuk paku dan lain-lainlah ulam ulaman yang sama standard dengan dia. Uh, isikan setengah pinggan anda dengan sayuran seperti ini bila tiba waktu makan anda. Kurangkan dengan beransur-ansur atau uh, sukukan karbohidrat jenis-jenis berkanji dan bergula dalam makanan anda. Seperti air bergula, nasi dari beras wangi dan roti putih. Uh. Kalau boleh dan mampu lakukan... Elakkan minum air bergula kebanyakan masa anda Dan kadang-kadangkan saja hidangan nasi putih anda Kerana ia sebenarnya tak perlu pun Anda per boleh saja dapatkan kaya karbohidrat yang lebih baik daripada sayuran dan ulaman Sayuran juga ialah sumber karbohidrat kompleks yang lebih baik untuk anda Okey, sekiranya korang nak buat diet ketogenik bersama dengan IF Ia lebih baik untuk kesihatan korang dan IF akan lebih berkesan dilakukan bersama dengan ketogenic diet. Tak tipu punya. Ha, memang real. Dan yang lebih penting lagi ialah korang buatlah IF sekerap yang korang boleh. Ia adalah perubahan gaya hidup yang sebenarnya ialah normal dan lebih baik untuk kesihatan kita. Makan banyak sampai 3 ke 6 kali sehari sebenarnya ialah satu trend yang tidak sihat. Merosakkan sistem hormon korang dan menghampirkan korang kepada penyakit kronik yang amat berbahaya. Dan ingatlah, IF bukan diet. Pochi selalu mengingatkan korang bab ni. Pochi sendiri pun buat 16 jam ke 18 jam saja kebanyakan masa. Kerana ia sederhana, menepati gaya hidup Pochi sendiri. Mudah dilakukan setiap hari dan mencukupi syarat kalau nak buat 20 jam ke atas atau nak buat dua, nak buat omet hari-hari ke, itu terpulang pada tuan punya badan. Asalkan tak menyusahkan diri sendiri. Tapi kalau rasa susah, tak perlu nak menekan diri sendiri. Dan buat saja 16 jam. Konsisten itu lebih baik daripada mendengar guruh di langit, air dalam tempayan ditonggingkan. alas alas hujan tak turun, air tak ada, hapah tak dapat hasil. Haa. Okey, itu sajalah Pochi nak habak bab karbohidrat ni. Kalau ada tambahan info, Pochi akan upload uh, video lain pula. So make sure kau like, share dan subscribe video Pochi mewakili grup IFM di YouTube dan di grup Facebook IFM. Okay. Video berkenaan dengan protein, mineral dan elektrolit penting uh, sedang dalam pembikinan lah Pokcik tengah buat skrip. Dan Pokcik harap korang yang dah hargakan ilmu IF dan nutrisi uh, sentiasa setia bersama Pokcik. Jom buat IF! i have for life